Kawasan tapak pembinaan projek loji rawatan air LRA berhampiran Taman Mas Pucung Selangor ditenggelami air sedalam 19 meter susulan kejadian tebing sungai runtuh petang semalam. Bagaimanapun, tiada mangsa dilaporkan terbabit dalam kejadian itu. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Cyberjaya menerima panggilan kecemasan kira-kira pukul 4.14 minit petang. Dua jentera bomba dengan kekuatan 8 anggota bergegas ke lokasi kejadian. Sejurus tiba, JBPM telah memantau dan memaklumkan kepada pihak pengurusan pembinaan agar memberhentikan kerja-kerja pembinaan. Selain itu, pihak pengurusan perlu menghubungi pihak berkuasa tempatan termasuk Jabatan Kerja Raya untuk memastikan kawasan runtuhan selamat bagi kerja pembinaan diteruskan.